Okay, hai korang, kita nak masak bubur caca. So, ni ada sagu, satu kawas. Okay, kita masak ni sampai kembang. Bubur caca, kita rebuskan sampai kembang. Okay, ni dah lembut, kita tutuskan. Okay, sagu pun dah kembang, kita tutuskan. Jadikan air. Boleh daun pandan. 2 ketul gula melaka ni, saiz kecil eh. Okay, boleh masukkan gula putih sikit. Ini dah larut dah. Masukkan 1 cup santan. Okey, masukkan sagu. Caca. Ini dah hampir siap dah. Okay korang, bubur caca dengan sagu dah siap.